hari ni kita pergi rumah hantar Ivan. Ini Ivan. So from tulis nama Ivan tu pin. Alright. Saya tak tahu sama ada kanan atau kiri. Ada nama Ivan tu. So sekarang dekat jalan mana ni? Kita dekat area Batu 9.5. Sekarang menuju ke simpang rumah hantar. Alright. So apa nama hantar kamu tu? Jangan lupa subscribe, like, and share, comment. So, semua ni ada Instagram kami, follow ya. Alright, follow, amin. Saya tak tahu nama Instagram dia. Okay, it's a something. So, saya Azilian, boleh follow Instagram kami orang. Kita orang buat Sarawak, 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 Adidas Yeezy. Sarawak, boleh unbox bro. Nanti saya buat video. Alright, dia akan buat video unbox. Kuangsu dengan Sujin buat hal menari tu kan. Last-last tu. Kalau degit kalau. Raja makanan. Inilah mi, tengok eh. Mi kolok merah satu. Telur, lepas tu mi goreng. Lepas tu ni ada makan lagi dekat bilik. Okey eh. Konon dia kau juice. Air lime juice. Ada sky juice. Agak-agak berapa kali? Ni RM6, RM3.50, RM3.50. 7, 11, 2 RM15. Berapa semua? RM15. Berapa lama? Lu apply untuk Shopee ke? Hah? Bang, bang. Kira buku apa bang? Ya bang. Buku bang. Ni D, D, tu lah. D, D. Bang, bang, sesuai apa bang? Suangbo. Yang bang, yang boleh hitak bang. Okay, hari ke 4, minggu pertama. Sekarang gimana? Syurga. Syurga pergi makan. Alright. So ya, yeah, kita dah pergi makan dah sebenarnya. Ambil duit dan boleh. Syurga makanan. Syurga makanan. Dan jalan pun jam. Look at that. Yeah. She wanted. Gotta give her that beat. Yeah. Girl, don't pass me that. Hey, hey. Bukan masa. Bukan tukar shift. Tukar shift ke? Ya, tukar shift. Kan kita sendok pakai shift. Siapa? Edward. Kita jalan ke mana? PM. Makan. Apa kita sushi je, sushi je. Makan makan. Makan makan.